Sekarang ialah ibadat petang Perhimpunan Suci Perayaan Trompet. Petang ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari kehendak Tuhan melalui Alkitab dengan khutbah bertajuk Perjanjian yang ditubuhkan dengan darah dan ibu. Ada pepatah, pengorbanan yang paling mulia di dunia dapat ditemui dalam kehidupan ibu. Sepanjang sejarah manusia, cerita-cerita pengorbanan mulia yang tersembunyi dalam kehidupan ibu diturunkan secara lisan, merentasi negara dan sempadan. Jadi bukan hanya dalam kehidupan fizikal kita, tetapi juga dalam kehidupan rohani. Hari ini mari kita menemui kehidupan Ibu Syurgawi yang mulia dan berkorban demi keselamatan kita melalui Alkitab. Untuk menyelamatkan kita yang telah berdosa di syurga dan dibuang ke bumi, Ibu memakai badan bersama dengan kita, meninggalkan kemuliaan dan tata syurga, serta berada di bumi ini dengan kita, bersungguh-sungguh cari anak-anak Sion. Janganlah kita anak-anak lupakan hati ibu yang risau. Perayaan pertaubatan kali ini, dari perayaan trompet, hari pengampunan dosa, hingga perayaan pondok daun, ialah perayaan yang menginjalkan pertaubatan dan firman Tuhan. Dalam Perjanjian Lama, untuk mendedahkan pengorbanan ibu yang tersembunyi dalam Alkitab, Tuhan membezakan secara khusus antara jantina apabila korban penghapus dosa dipersembahkan. Bagi setiap binatang, Tuhan menetapkan korban jantan atau betina, seperti kambing betina, kambing jantan, domba jantan, atau domba betina. Semua korban penghapus dosa dalam Perjanjian Lama, seperti domba jantan, kambing jantan, domba betina, kambing betina, lembu jantan, dan lembu betina, yang dipersembahkan kepada Tuhan, melambangkan Kristus dalam Perjanjian Baru. Tentang jantina, nampaknya haiwan jantan sahaja perlu dipersembahkan. Namun, Perjanjian Lama tertulis bahawa bukan hanya ada haiwan jantan, tetapi juga haiwan betina sebagai korban penghapus dosa. Hal ini ditunjuk sebagai bayangan. Jadi apakah kehendak Tuhan yang Dia ingin kita ketahui pada zaman Perjanjian Baru? Kehendak Tuhan adalah kita mengetahui pengorbanan Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu yang datang ke bumi ini sebagai penyelamat demi keselamatan kita. Seperti yang telah kita pelajari melalui Alkitab, Tuhan memberitahu kita pengorbanan mereka melalui korban dalam hukum Musa Perjanjian Lama. Jadi, suatu perjanjian tidak ditubuhkan dengan begitu mudah. Jika kita menyambut hari Sabat, berdoa pada waktu doa, dan mengambil bahagian dalam perayaan tanpa mengetahui makna semuanya itu, malah berfikir, Tuhan hanya menubuhkan perayaan agar kita memperingati pekerjaan zaman Musa. Dengan pemahaman setahap itu, kita tidak dapat faham sepenuhnya pengorbanan suci Bapa dan jalan suci Ibu yang datang ke bumi ini untuk menyelamatkan kita yang berdosa di syurga dan dibuang ke bumi ini. Kita tidak dapat memahami kasih mereka, tetapi hanya memahami kandungan itu sebagai peraturan yang harfiah. Semua ibadah mengandungi pengorbanan Bapa dan Ibu. Itulah sebab Tuhan berkata, inilah perjanjian baru oleh darahku. Perjanjian ini tidak dibuat secara rawak atau dibeli dengan wang. Aku menubuhkannya dengan pengorbananku. Aku memberikannya kepadamu secara percuma. Jadi apabila Anda betul-betul menyadarinya, pergilah ke Samaria sampai ke hujung bumi dan kongsilah dengan semua bangsa
secara percuma sebagai anakku dan pelayan perjanjian baru yang dapat sampaikan berita baik ini. Inilah susunan yang betul, bahwa kita telah menyadari kebenaran. Kita memang tidak faham perjanjian yang ditubuhkan oleh darah pengorbanan bapa dan ibu. Jadi Tuhan menunjukkannya melalui hukum secara berterusan. Bukan? Dia terus memberitahu dan mengajar kita apa yang terjadi di syurga, serta mengapa bapa dan ibu datang ke bumi ini, juga dijelaskan oleh Nabi Yesaya dalam buku Yesaya bab 50 dan bab 53. Pertama sekali, mari kita lihat buku Yesaya bab 50. Mari kita lihat firman dalam bab 50 ayat 1. Beginilah firman Tuhan, di manakah gerangan surat cerai ibumu, tanda aku telah mengusir dia? Atau kepada siapakah di antara penagih hutangku, aku pernah menjual engkau? Sesungguhnya, oleh karena kesalahanmu sendiri, kamu terjual, dan oleh karena pelanggaranmu sendiri, ibumu diusir. Mengapa ketika aku datang tidak ada orang, dan ketika aku memanggil tidak ada yang menjawab? Mungkinkah tanganku terlalu pendek untuk membebaskan, atau tidak adakah kekuatan padaku untuk melepaskan? Sesungguhnya, dengan hardikku, aku mengeringkan laut, aku membuat sungai-sungai menjadi padang gurun, ikan-ikannya berbau amis, karena tidak ada air, dan mati kehausan. Aku mengenakan pakaian kelam kepada langit, dan menyelimutinya dengan kain kabung. Perhatikanlah apa yang tertulis dalam bab 50 ayat 1. Tertulis, karena pelanggaranmu sendiri, ibumu diusir. Dosa yang kita lakukan di kerajaan syurga begitu besar. Jadi susah untuk dikatakan secara langsung. Oleh itu, Tuhan menggunakan ungkapan sebegitu. Bukan itu sahaja. Buku Yesaya 14 juga tertulis, malaikat Lucifer berkedudukan mulia di syurga. Dia coba meninggikan taktanya lebih daripada takhta Tuhan. Dalam keangkuhan, dia menentang Tuhan dan memberontak, lalu diusir. Dalam buku Yehezkiel bab 28 juga, ada kisah Raja Tirus. Apabila kita melihat semua ini, kita dapat faham dengan mudah minda penjenayah yang berdosa di syurga, latar belakang dan motif yang tersembunyi di sebalik dosa mereka. Di sebalik semua ini, ada Bapa Syurgawi dan Ibu Syurgawi. Nabi Yesaya meramalkan sebab ibu datang ke bumi ini. Sesungguhnya, oleh karena kesalahanmu sendiri, kamu terjual. Dan oleh karena pelanggaranmu sendiri, ibumu diusir. Kita dapat melihat dosa besar yang kita lakukan dan pengorbanan serta usaha ibu. Memandangkan semua hukum ini dibuat di syurga, kita tidak dapat faham sepenuhnya, walaupun itu dijelaskan sebanyak 100 kali. Jadi Tuhan berkata, aku berkata-kata tentang hal-hal duniawi dan kamu tidak mengerti atau menyadarinya. Bagaimana jika aku berkata-kata tentang hal-hal syurgawi? Sebab itulah Tuhan meletakkannya dalam perintah dan semua ajaran dalam kebenaran sedikit demi sedikit, agar kita dapat faham hukum syurga melalui hukum di bumi ini. Hari ini ialah perayaan trompet, hari meniup trompet, dan menyuruhkan pertobatan dengan berkata, bersedialah untuk hari pengampunan dosa. Sudah tentu, kita juga mesti bertaubat daripada dosa fizikal kepada Tuhan. Namun, mengenai dosa asal yang besar di syurga, kita harus fikir, disebabkan dosa ini, apakah kesan buat Ibu Syurgawi? Dan apakah penderitaan buat Bapa? Buku Yesaya bab 50 mengatakan Ibu, dan buku Yesaya bab 53 mengatakan Bapa. Mari kita lihat buku Yesaya bab 53. Buku Yesaya bab 53, ayat 4. Tetapi sesungguhnya, penyakit kitalah yang ditanggungnya,
Dalam ajaran di sini, Nya ialah Bapa, bukan? Penyakit kitalah yang ditanggungnya, dan kesengsaraan kita yang dipikulnya. Padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul dan ditindas Tuhan. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Dalam buku Yesaya bab 50, ada tertulis, oleh karena pelanggaranmu sendiri, ibumu diusir. Dan di sini tertulis, dia tertikam dan diremukkan oleh karena pemberontakan dan kejahatan kita. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya, dan oleh bilu-bilunya kita menjadi sembuh. Kita sekalian sesat seperti domba, masing-masing kita mengambil jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kejahatan kita sekalian. Kita dapat cepat pelajari, fahami, dan temui dengan mata kita hal yang berkenaan dengan semua ramalan tentang Bapa Syurgawi. Namun, Nabi Yesaya yang menjelaskan ini juga mencatatkan kisah Ibu Syurgawi dalam bab 50. Selain itu, menurut Nabi Yesaya dalam bab 54, apabila Ibu Syurgawi datang ke bumi ini, dia diramalkan tidak akan dihiburkan oleh sesiapapun, tetapi menjalani kehidupan di langgar angin badai. Mari kita lihat buku Yesaya, bab 54. Mari kita lihat bab 54 ayat 11. Hai yang tertindas, yang dilanggar angin badai, yang tidak dihiburkan, sesungguhnya aku akan meletakkan alasmu dari batu hitam, dan dasar-dasarmu dari batu nilam. Aku akan membuat kemuncak-kemuncak tembokmu dari batu delima, pintu-pintu gerbangmu dari batu manikam merah, dan segenap tembok perbatasanmu dari batu permata. Semua anakmu akan menjadi murid Tuhan, dan besarlah kesejahteraan mereka. Dalam ayat 12 dan 13 mengatakan hal-hal yang baik. Tetapi ayat 11 tertulis, hai yang tertindas, yang dilanggar angin badai, yang tidak dihiburkan. Ayat ini merujuk kepada siapa? Yerusalem. Di sini, Yerusalem dikatakan dilanggar angin badai. Versi lain menggambarkan bahwa Yerusalem sengsara diterjang badai. Walaupun tidak dipedulikan orang, akhirnya anak-anaknya akan bertaubat dan kembali kepadanya. Buku Yesaya bab 60 tertulis bahwa mereka akan layang kembali seperti awan, dan burung merpati dengan hati bertaubat. Dengan Ibu Syurgawi, yang paling kecil akan menjadi kaum yang besar, dan yang paling lemah akan menjadi bangsa yang kuat. Saat mulia ini pasti akan tiba. Sebelum kemuliaan itu, segala sesuatu ada apa? Ada pengorbanan Tuhan. Semua sistem kebenaran yang dibuat untuk kita ialah perjanjian yang hebat. Mengenai perjanjian ini, apabila kita melihat setiap saat ibadah, ada tertulis, hai yang tertindas, yang dilanggar angin badai, yang tidak dihiburkan. Apabila kita memahami berpuluh-puluh ribu jenis penderitaan tergantung dalam perjanjian ini, kita akan berfikir, dalam hukum perjanjian lama, mengapa kadangkala kambing betina, domba betina, atau lembu betina dikorbankan di atas mazbah korban bakaran? Secara rohani, sini mengatakan pengorbanan bapa dan ibu secara ringkas. Tetapi Tuhan telah membuktikan sepenuhnya di seluruh hukum. Hanya apabila kita benar-benar memahami hukum, kita dapat pergi kepada siapa? Bukankah tertulis bahwa hukum Taurat adalah penuntun bagi kita sampai Kristus datang? Lalu jika kita datang kepada Kristus, kita akan kenal siapa? Jika kita pergi kepada Bapa, bukankah kita akan kenal Ibu? Ini kerana Bapa ajar kita semua tentang Ibu. Dalam kata lain, sama seperti kita dapat memasuki tempat Maha Kudus melalui tempat kudus, orang yang mula-mula memahami dan menyedari pengorbanan Bapa akan dapat memahami sepenuhnya pengorbanan Ibu.
Perjanjian baru tidak ditubuhkan dengan hanya sebut, inilah perjanjian baru. Perjanjian baru ini diperolehi setelah Tuhan bekerja keras ribuan tahun dan mengorbankan diri. Perjanjian baru bukan semata-mata ayat atau perkataan. Apabila kalian membeli rumah, Anda bukan hanya tanda tangan di atas kontrak. Dalam tanda tangan itu, termasuklah wang yang kalian simpan selepas bertahun-tahun ikat perut dan bekerja sepanjang malam. Ketika orang lain berbaju mahal, memandu kereta baik, dan menikmati kehidupan mewah, Anda melepaskan semuanya itu dan hidup lebih rendah daripada orang lain. Dengan demikian, Anda dapat capai kelayakan untuk beli rumah baru, bukan? Katakan rumah itu bernilai $100,000 atau bernilai $1,000,000. Bolehkah Anda dapat wang sebanyak itu tanpa sebarang usaha? Selepas banyak keringat dan pengorbanan, baru Anda dapat wang untuk beli rumah baru. Begitu juga, perjanjian baru tidak ditubuhkan dengan hanya menulis perkataan perjanjian baru. Ada banyak pengorbanan agar kebenaran perjanjian baru ditubuhkan. Melalui perayaan ini, kita harus ingat hal ini sekali lagi, agar kita tidak mengkhianati perjanjian baru, serta kasih besar Bapa dan Ibu yang telah menubuhkan perjanjian ini dengan darah mereka. Mari kita lihat buku Bilangan, bab 19 ayat 9. Bab 19 ayat 9 tertulis, "Maka seorang yang tahir haruslah mengumpulkan abu lembu itu dan menaruhnya pada suatu tempat yang tahir di luar tempat perkemahan, supaya semuanya itu tinggal tersimpan bagi umat Israel untuk membuat air pertahiran. Itulah penghapus dosa." Di sini, apakah korban yang digunakan? Lembu betina. Kita perlu lihat baik-baik jantina haiwan itu. Mengapa Tuhan memilih seekor lembu betina? Bagi anak domba Paskah pula, apa digunakan? Anak domba jantan. Bezakanlah jantina itu dengan baik-baik. Mari kita terus lihat bagaimana sebenarnya semua korban ini melambangkan Bapa dan Ibu Syurgawi. Mari lihat buku Bilangan, bab 15 ayat 27. Bab 15 ayat 27 tertulis, "Apabila satu orang saja berbuat dosa dengan tidak sengaja, maka haruslah ia mempersembahkan apa? Kambing betina berumur setahun, sebagai korban penghapus dosa." Tuhan sentiasa menetapkan jantina. Ada domba jantan, kambing jantan, domba betina, dan kambing betina. Tuhan juga menetapkan peraturan untuk korban dengan jelas. Dan imam haruslah mengadakan pendamaian di hadapan Tuhan bagi orang yang dengan tidak sengaja berbuat dosa itu, sehingga orang itu beroleh pengampunan karena telah diadakan pendamaian baginya. Untuk menyatakan pengorbanan Bapa dan Ibu, serta memberitahu kita betapa besarnya dan sucinya pengorbanan mereka, Tuhan menggunakan jantina sebagai perumpamaan untuk membuktikan Bapa dan Ibu Syurgawi. Teruskan dengan buku Imamat, bab 4. Buku Imamat bab 4, ayat 27. "Sekiranya seorang rakyat jelata berdosa tanpa sengaja dengan melakukan salah satu perkara larangan Tuhan, lantas dia bersalah, maka sesudah dosanya itu disedarinya. Jika kita disedari dosa dan bertaubat melalui perayaan trompet, serta diampun dosa melalui hari pengampunan dosa, maka hendaklah dia membawa apa? Seekor kambing betina yang tidak bercacat celah sebagai persembahannya kerana dosanya itu. Maka hendaklah dia meletakkan tangannya di atas kepala korban penghapus dosa itu,
lalu menyembelih korban penghapus dosa itu di tempat korban bakaran. Hendaklah imam mengambil dengan jarinya sebahagian daripada darah korban penghapus dosa itu, lalu membubuhnya pada tanduk-tanduk mazbah korban bakaran. Manakala baki darah itu, hendaklah dicurahkannya ke kaki mazbah itu. Hendaklah dia memisahkan semua lemak, sama seperti lemak yang diambil daripada korban kedamaian. Hendaklah imam membakarnya di atas mazbah, menjadi korban yang keharumannya diredai Tuhan. Dan hendaklah imam harus mengadakan pendamaian bagi orang itu atas dosanya, dan orang itu akan diampuni. Sini juga mengatakan kambing betina, ayat 32. Jika dia membawa seekor domba sebagai persembahan untuk korban penghapus dosa, maka hendaklah dia membawa seekor domba betina yang tidak bercacat celah. Hendaklah dia meletakkan tangannya di atas kepala korban penghapus dosa itu, lalu menyembelihnya sebagai korban penghapus dosa di tempat orang biasa menyembelih korban bakaran. Di sini, semua korban dinyatakan sebagai betina. Namun dalam buku Keluaran bab 12, korban Paskah diterangkan seperti berikut. Mari kita baca buku Keluaran bab 12. Buku Keluaran bab 12 ayat 5. Anak dombamu itu harus apa? Mengenai jantina, apa yang dikatakan? Jantan tidak bercela, berumur setahun. Kamu boleh ambil domba atau kambing. Tertulis bahwa semua korban anak domba Paskah haruslah jantan, dan semua korban penghapus dosa ialah kambing betina atau domba betina. Bapa dan Ibu sendiri menanggung dosa yang kita lakukan di syurga dan yang buat kita dibuang ke bumi ini. Tuhan sedang memberitahu dan menunjukkan bahwa Dia telah dipersembahkan sebagai korban untuk perayaan dan sebagai korban penghapus dosa yang menebus dosa kita dalam perjanjian lama. Tidak kira haiwan atau manusia, kematian adalah sakit dan menyedihkan. Jadi manusia dan haiwan sungguh-sungguh coba mengelak kematian dan penderitaan yang datang seterusnya. Apabila diheret ke rumah sembelih, biri-biri atau anak lembu bersungguh-sungguh berlawan. Hal itu betul-betul kelihatan sedih. Bayangkan hal ini berlaku setiap hari. Setiap hari pada waktu korban bakaran yang tetap, pada waktu pagi dan waktu petang. Biasanya ini dilakukan 2 kali setiap hari. Di samping itu, ada korban mengikut perayaan dan hari Sabat dari zaman Musa hingga zaman Yesus selama 1500 tahun. Perjanjian baru diperoleh melalui pengorbanan berlawan dengan kematian setiap hari. Tidak dapatkah Tuhan menubuhkan perjanjian baru sejak mula? Dapat. Namun, Tuhan biar kita memahaminya melalui perjanjian lama. Dia menunjuk dan mengajar kita realiti yaitu perjanjian baru. Sebab itulah kita tidak boleh abaikan atau remehkan kebenaran ini. Hari apabila kita kembali ke kerajaan syurga yang kekal sudah dekat. Semua orang yang dalam perjanjian baru berkeyakinan terhadap perjanjian baru serta bangga dengan pengorbanan bapa dan ibu ialah pekerja perjanjian baru. Jika kita pekerja perjanjian baru, kita tidak hanya menginjil hari Sabat hari Sabtu. Paskah ialah hari ke-14 bulan pertama. Kita mesti menginjil kepada semua bangsa dengan berkata, perjanjian pengorbanan yang ditubuhkan dalam darah bapa dan ibu ialah hari Sabat, Paskah, perayaan trompet, dan semua perayaan lain juga. Jika bukan kerana pengorbanan kambing betina dan anak domba betina, hari ini dosa kalian dan saya tidak akan ditebus selama-lamanya. Namun, kita sentiasa cuba memahami Tuhan melalui apa yang kita lihat. Janganlah kita bergantung pada perkara lain, kerana Tuhan telah menuliskan semuanya dan menerangkannya kepada kita. Melalui ini, biarlah kita 10 kali, 100 kali, atau berulang kali fikir, Tuhan telah menempuh jalan pengorbanan ini untukku. Kita harus tahu bahwa sukar untuk menderita sehari atau setahun, tetapi perjanjian baru ditubuhkan melalui penderitaan yang selama 1500 tahun.
Kita harus faham dalam hati bahwa kebenaran perjanjian baru tidak dibuat semalaman. Untuk memberikannya kepada kita, Bapa telah berkorban dan Ibu juga telah berkorban. Tanpa pengorbanan, tidak orang dapat memperoleh perjanjian baru. Begitulah strukturnya secara rohani. Jika Anda ingin membeli rumah baru, Anda perlu menghabiskan semua simpanan untuk mengumpul wang muka tertentu. Selepas itu, barulah Anda dapat membeli rumah baru. Seperti itu, perjanjian baru diperoleh melalui pengorbanan ketika Tuhan berkali-kali melalui ambang kematian selama 1,500 tahun. Jadi apakah yang dikatakan oleh Tuhan? Apabila kita menjadi pelayan perjanjian baru, Tuhan membuat kita sanggup, bukan? Semua anak perjanjian baru harus tahu dan sambut perayaan-perayaan suci yang diberi oleh Tuhan, perayaan trompet, hari pengampunan dosa, dan perayaan pondok daun. Setiap hari, mari kita renungi semua peraturan dan hukum yang berharga dalam perjanjian baru yang diberikan oleh Tuhan, dan hakikat bahwa perjanjian baru tidak ditubuhkan tanpa pengorbanan. Marilah kita bertaubat daripada dosa kita di syurga. Dosa tidak mengenalinya di bumi ini. Dosa menyakitinya. Dosa menentang kehendaknya. Dan dosa ketidaktaatan. Dengan harap semua keluarga syurgawi bertaubat sepenuhnya daripada semua dosa melalui perayaan ini, agar kita dapat kembali ke kerajaan syurga yang kekal. Saya tamatkan khutbah. Sekian, terima kasih.